nampak kat atas tu ada apa tulisannya yang warna putih tu? Terang-terang. Tulis tu tukar warna boleh tak? Warna merah ke? Merah dah lah merah. Hitam ke? Tak nampak lah langit warna putih. Kelabu ke? Letaklah LED macam ke? Macam boleh nampak? Weh, teruk betul lah. Pakai cermata kot. Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Kepada dah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. So hari ni kita orang ada dekat The Pines, Melaka. Kita stay kat sini satu hari. Let's go. So sekiranya video ini bermanfaat bagi you guys, jangan lupa tekan butang subscribe. Okay. Bilik Encik boleh dekat tingkat 27. Tingkat 27, nombor 15. So dah boleh masuk lah ni eh? Dah boleh masuk. Alright. So okay, so maksudnya kat sini kalau katakan nak breakfast kena bayar ke kalau ni? Berapa? Dewasa RM30. Dewasa RM30. Kena nak 15. Kena nak 15. Tahun ke bawah kecil. So dia punya swimming pool dekat tingkat 8. Betul. Kalau pergi children playground? Sampai 7 malam. 7 pagi 7 malam sajalah. Sama apa children playground pun sama juga. Yes, sama. Okay, okay. Terima kasih. Okay, jom check in. First time berjalan dekat Melaka nampak mami senyum lebar. Jom masuk. Berapa? Tepi nanti. Sebab hotel sebelum ni macam hotel mana tu ya? Ya tepi. Oh, Pifan lah tu Pifan nak sangat. Ha? Kan macam semalam Pifan kan yang nak sangat kan? Tingkat 27 daripada 28 weh. Tinggi. Dia tengok level berapa? How many level we going up? 27. But I can't do it. Oh! I love you, Ben. Kasi ada gym. Jom. Kita mandi. Apa yang mandi? Tak ada. Itu kan sekali styling kan je lah. Oh, tingginya. Izzat dah tolak. Jom. Ya ke? Macam hotel? Bukan kita punya rumah? Hah? Hotel ke? Bukan kata mami kata nak balik rumah ke tadi? Mario? Hah? Kirby? Mario? Kirby, Mario! Ui, hujung ke? Tak ingat kan hujung ke ni? 7, 1, 5, 2, 7, 1, 5, 2, 7, 1, 5. Hasyah macam kena tinggal dengan mami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Buka kasut. Macam hotel. Tak ada sofa lah. Ingatkan ada sofa. Boleh letak situ. Tolong letakkan yang lain juga boleh. Kasut-kasut yang lain. Izzat. Tak barang tu. Mana letak? Mana? Wow! Tengok.
Boleh nampak luar gitu. Dia ada hot comel dia punya ni. Hot spirit. Cool, yes. So, dia ada bagi juga air conditioner, shampoo, body wash. Dan ini adalah dia punya kawasan toiletries dia. So ada soap juga kat sini. Terus gigi, soap, cotton bud dan sebagainya. So bawah ni ada air dryer dekat situ. Dan toilet. Cermin dia. Sawi, cermin dia. Okay. So inilah dia punya tempat untuk berehat. Tengok bawah ni ada apa? Ada peti ais. Dalam peti ais ni sejuk ke tak sejuk? Oh, hidup. So sejuk. Alright. That's nice. Ini tengok tak ada benda. Tak ada. Bawah ni tak ada. Oh, tempat study. Very nice. Tempat buat kerja. Besok sebab ada kerja besok, so bolehlah buat kat sini. So, apa? Fines nampak pampered, inspired, nourished, empowered and service. Okay. So, bolehlah. So, ni no smoking. So, kalau katakan smoking, dia kata kena charge RM500. So, ambil no smoking. Memang tak smoking pun. So, dia punya power, dia bagi USB dengan HDMI kat sini. Rasa dia HDMI tu ni kot. Untuk connectkan dengan TV. Kiblat dekat situ. Dan orang sudah tidur. Okay. So, tengok dia punya punch ni pula. So ini ada additional charges eh. So tengok ah. Okay. Alright. Bawah ni ada apa? Tak ada. Then last but not least, kita tengok pemandangan di luar di tingkat 27. Oh, Kota Melaka Ion. Itu Ion. Okay. Pemandangan bukit. Maksudnya pemandangan dalam lah, bukan pemandangan laut. Everton eh? Mana Everton tadi tu? Bukan tadi, hari tu. Kata sampai tingkat 4 je Everton tu. Tak jumpalah. Tak apalah, lain kali je lah. Dan ini adalah compliments daripada hotel. So cantik lah dia punya gelas mark ni. Mark the pints. Oh, cantik lah. Tapi ni kalau ambil ni mesti kena bayar ni. So dia bagi apa ni? Kopi pun bukan calang-calang kopi eh. Kopi. Dan entah dia memang jenama kopi. Dan Pickwick Green. Green tea lemon. Tapi lemonnya dah sekali kot. So ada air. Okey lah. So bahagian atas ni. Oh, MSB. Okay, kosong. Alright. Lupa. Ni sembunyi. Tak perasan. Ada safe box. Tempat gantung. Kabinet. Cantik lah. Cantik lah. Laundry bag. Yes. Jadi dia punya harga-harga dia. Tengok. Shirt polo ada, sweater ada. Oh ni harga-harga laundry ni. Kena tak apalah. Tak ada. So ni punya safe box kat sini. Reset. Takpelah. Tak perlu pun. Just nice. Kemudian yang ini adalah dia punya fire escape plan dia. So yang paling dekat, keluar ke kanan, turun tangga tingkat 27, pengsan sampai bawah pengsan. Okay guys, bawah ni adalah kampung Morton ya. Morton. So kampung Morton. Morton. So kampung Morton ni dia banyak homestay lah dekat kawasan sini. Kampung ni memang kampung.
Dan memang mahal homestay kat sini. So kawasan-kawasan perumahan yang lama. So kita akan buka Wikipedia dan menyaksikan kenapa dia dinamakan Kampung Moten. Okay, let's go guys. So okay guys, sekarang masanya untuk kita nak serang swimming pool diorang. Dengan kita tengok diorang punya kids playground. Let's go. Eh, nak pergi mana? Guys, nak pergi mana? Hai, nak pergi mana? Hai, nak pergi mana? Jom. Yeay. Okay guys, tingkat 8. Kenapa? Chen? Oh, ini dia punya pool side dia. Tu nampak tu bilik pool side. Ya, ada pool side. So kita orang punya bilik-bilik biasa je. So kita pergi ke swimming pool. Air masin. Salt water. Let's go. Bukan chlorine water. So dia sedut direct ke daripada Selat Melaka ke? So kalau katakan tingkat 8 ni lagi dekat lah kan dia orang nak apa ni, dia orang nak pergi. Macam mana boleh tinggal? Ambil satu dulu, kejap. Izzat punya yang mana? Yeah. Which one? This one? Yeah. Okay. Papa dah buka kan? Selipar letak dekat apa kerusi sana. Selipar. Now. Kejap ya. Oh, ada get dress kat situ pun. So kat sini. Yes. Awak siapa tu yang duduk dekat atas kerusi tu? Awak ni siapa? Ha? Awak ni siapa? Kenapa awak macam ni? Awak ni siapa? Ha? Sejuk. Cat! Tak nak mandi dah? Dah. Duduklah kejap lagi tukar baju eh. Okay, kejap lagi tukar baju. Duduk. So, kalau katakan you guys mandi dekat swimming pool, so tak perlulah bawa towel bas turun bawah. Sudah memang dah ada tempat nak ambil towel dekat situ. Yeah. So budak-budak pun dah sejuk ni. Dah sejuk kan, so kita naik lah. Yeay, pusing, let's go. Dah cukup lah tu, sejuk-sejuk masing-masing. Let's go naik atas. One more slide lah, cepat. Boleh. Bagus, hebat. Ooh, sexy lady. Sungguh seksi ya.